Hai guys, Assalamualaikum YouTube. Hari ni saya nak buat video pasal kereta lah kan. Macam mana nak bawa kereta auto dengan betul. So, ramai juga yang tanya macam mana sebenarnya nak bawa kereta auto ni kan. Segala-galanya terdapat dalam video ni. So, korang kena tengok sampai habis video ni. So, jangan lupa like, comment, share and subscribe. Kalau nak tengok cara-cara dia, jom layan video ni. Hai guys, Assalamualaikum YouTube. So hari ni saya nak tunjukkan dekat korang cara nak memandu kereta auto. Cara ni dia boleh digunakan untuk semua kereta lah, tak kisah brand ke apa ke, kereta pickup ke, kereta sport ke apa ke, semua sama je. So cara dia macam ni. Okay, sekarang korang ada kunci kan? Nah, yang pasti kena ada kunci lah kan? Saya buat tutorial ni untuk kereta Myvi, tapi semua kereta boleh guna. Okay, so cara dia, masukkan kunci dan pusing ke start. Lepas tu startkan dia. Okay, korang dah start kereta kan? So kalau untuk push start button, korang just tekan brake dan tekan push start button. So kalau yang ni guna kunci, so tak adalah push start button tu kan. Okay, first thing after startkan engine, korang buka ni dulu, aircon. Korang nak buka radio pun boleh. Okay, so korang kena check korang punya side mirror. Macam kalau side mirror ni kan, ini korang pastikan kedudukan dia ada dalam 30% daripada side mirror korang tu. Kereta ni nampak kereta lagi, dan nampak belakang lah kan. Sama juga yang macam sana, 30% kereta, 30% daripada side mirror tu kereta, dan nampak belakang. Selebihnya nampak belakang. Lepas tu korang kena pastikan park juga belakang, nampak semua tu. Okay, dan kalau dekat meter ni, korang pastikan tiada lampu-lampu yang enjin menyala, semua tu tak ada. Ini seat belt ni, sebab saya tak pakai seat belt lagi. Korang pakai seat belt. Okay, seat belt kan, korang pakai. Okay, korang dah pakai seat belt, korang tekan brake, dan korang masuk dekat gear. Tapi tukar gear sambil tukar brake. Lepas tu turunkan handbrake, barulah lepas brake. So lepas brake, nanti korang akan ada jalan, ada rasa pergerakan kereta. Kalau korang nak end, sama juga macam nak end kan. Daripada end, okay, daripada P, end. Lepas tu ni, ni nanti kereta tu akan terundur. So itulah tutorial macam mana cara nak bawa kereta auto. So yang paling penting, korang kena pastikan safety lah kan. Korang pakai seat belt. Ni signal ni, guna untuk masuk simpang tau. Korang kena guna ni signal ni. So itu saja daripada saya. Stay safe. Jangan lupa like, comment, share and subscribe video ni. Okay, bye bye.